Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Napa Channel Gempak sahabat-sahabat semua di bulan puasa yang mulia ini Tidak sangka Geng-geng kaki fitnah ini terlalu cepat untuk menyebarkan berita-berita palsu, berita-berita fitnah yang belum tahu kebenarannya. Mungkin kerana berlaku begitu, kerana ada kesilapan. Belum pun mereka membuat penyiasatan secara penuh berkaitan dengan isu ini. Mereka telah pun uh, menyebarkan berita palsu ini. Antara ya, yang menyebarkan berita ini yang membuat posting dalam sosial media adalah ada Wan Saiful Wan, Wija, Wan Jana Wibawa. Dan selain daripada itu adalah ratu fitnah. Memang kita kenal. Ya individu ini tidak lain tidak bukan kerjanya untuk menyebarkan berita palsu dan juga menyebarkan fitnah. Ya ini yang mereka lakukan sama semua tanpa mereka memikirkan apa yang tercatat apa yang mereka lihat itu aa, mungkin berlaku kesilapan ataupun sesuatu yang aa, berlaku ada aa, fakta yang salah dan sebagainya mereka membuat video menyebarkan berita-berita palsu kononnya 4.98 kalau dibundarkan kata ratu fitnah 5, uh, 5 5 ringgit ya bersama dengan 1 USD itu antara fitnah yang sekarang ini sedang berlegar-legar di media sosial sahabat semua. Jadi saya ingin mengusikkan satu video pencerahan daripada Brother Iswardi bagaimana beliau menyekolahkan kaki-kaki pon fitnah ini yang Pertama. sudah tahu mungkin ya perkara itu salah tapi mereka masih meneruskannya demi apa tujuan politik semata-mata sahabat-sahabat semua ya akhirnya siapa yang berdosa kerana menyebarkan berita palsu diri mereka dan walaun walaun dan juga lebih-lebih. tiba-tiba walaun Walau dok do happy lah. ya 4.98 4.98 saya cakap apa yang 4.98 kan lepas tu dia tunjukkan rupanya di dalam Google okey di dalam Google eh, bila kita tengok exchange rate Google M to USD sekarang ini 4.98. Ush. Saya tengok juga tadi biar betik. Kan kalau kita tengok ni 4.69 yang ni kalau kita tengok satu hari punya trading 4.6970 pukul 8 pagi tadi tiba-tiba pukul 4 pukul 14 eh pukul 16 eh pukul 4 petang lah 4.98. Saya macam biar betik. Jadi saya Oh gembira lawan Oh ni gembira. So, dia orang ni. Ha teruklah kerajaan madani ni. Teruklah. Itu pun selepas PMX mengumumkan uh, against uh, ucapan beliau eh, yang bersemangat melawan uh, apa orang kata zainisme eh, dan menyokong uh, apa humanity humanity. Kita akan tengok je lagi. So saya cross check lah. Saya pergi check saya check dengan XE.com. Biasanya kalau saya nak convert duit, saya akan tengok kat sini eh, currency exchange selain daripada Google tadilah. Saya tengok 4.7. 4.7040812. Okey. Okelah okay mungkin XE.com ni salah kod. Saya tengok wise.com currency converter. 4.7. Okey. Saya tengok juga uh, Forbes.com currency currency converter kan uh, saya tengok pun 4.7 saya tengok USD uh, sorry saya tengok Google currency exchange 4.7 kemudian saya tengok lagi DH Malaysia laporan terkini dia mengenai mata wang kan pada pukul 7 tadi kan pada pukul 7 petang sebab kalau kita tengok uh, apa orang kata yang dekat sini ya 4.98 ni pada pukul 4 petang. So DH kalau dia nak update pun dia akan update yang berdasarkan pukul 4 tadi tu. Regional currencies including ringgit trade easier against USD. Kemudian dia kata at 6pm. At 6pm eh pukul 6. The ringgit slits to 4.705 against greenback iaitu USD. Closing Uh, lowering sedikit berbanding dengan hari Kamis 4.8. Pukul 6, 4.7. Eh, macam mana ni Is? Kan? Takkan Google salah kot? Eh, takkan Google salah? Tuan-tuan, ah, ada tak ucapan PMX tadi tentang Zainis tu? Kan? Tentang negara Israel dan sebagainya. Google ni siapa punya tuan-tuan? Yang ini walaupun percaya. Kan? yang ni walaun percaya tetapi ini bukan kali pertama Google buat macam ni tuan-tuan. Kesilapan error ini ini bukan kali pertama Google buat eh. Saya nak cerita eh. Ini bukan kali pertama Google buat. Saya baca kenyataan Google bulan Februari lepas. Baru ni. Kan baru yang lepas ni. Kan? Ringgit drop to 6.24 against US dollar and error. Bank Negara kan ah 6.6.24 uh, and error ini dalam Google juga ni Bank Negara Malaysia has issued in denial that ringgit weakened to 6.24 against uh, the US dollar in a statement the central bank said figure came about from inaccuracy ringgit exchange rate data published by Google ini Februari eh <laughs> ah, saya nak tengok Uh, it's not for <laughs> Norlina Ha. Eh? Uh, so saya dah baca dah. So <laughs> so not dia orang kan? Eh? Ha, uh, alright. <laughs> Aduh, ya. Wala on, wala on happy kau eh. <laughs> Tapi tak apalah kan. Happy-happy dia pun sebenarnya itu menunjukkan yang uh, bullshitnya dia orang ni. <laughs> kan uh, bulan-bulan puasa pun dia nak fitnah macam tu kan tapi tak apalah itulah dia walaung walaung tetapi hari ini tuan-tuan satu ucapan yang menarik daripada PMX yang bagi saya really put uh, apa orang kata Malaysia di satu pesada dunia yang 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 dunia kagum dengan PMX. Saya tengok rata-rata dekat TikTok, dekat social media kita kata, dia orang memuji sebenarnya um, usaha PMX ni berani berbanding dengan pemimpin-pemimpin Islam yang lain. Bercakap di depan tu no. tanpa teks pula tu tuan-tuan. Tak tahulah kalau Muhyiddin Yassin macam mana, tanpa teks tu oh, dia jawab oh, direct oh dengan dengan Jerman uh, dan juga negara-negara lain dan kita kena ingat eh Jerman ni antara negara yang yang ni one of the richest country in in Europe adalah Jerman. One of the richest country in Europe adalah Jerman, tuan-tuan. Thank you Prime Minister um Your government supports Hamas and uh, has uh, unlike western countries. Um okay, saya nak tunjuk pada tuan-tuan dan puan tentang ucapan tersebut. Insya-Allah. Allah. Thank you Prime Minister um Your government supports Hamas and hey. Your government supports Hamas and uh, has, uh, unlike Western countries um, not classified the attack on Israel on October 7 as a terrorist attack. You yourself said in November that Hamas is not a terror organization. Um, do you stick to this assessment and don't you fear uh, that this position on Hamas can damage uh, the relations to countries like Germany? Well, uh, thank you. Uh, we, our foreign policy position is consistent. We do not support or we oppose colonialism or apartheid or ethnic cleansing or dispossession. Of any country, be it in Ukraine or in Gaza. We cannot erase 40 years of atrocities and dispossession, and which have resulted in reaction and anger from the societies or the people concerned. Now, our relations with Hamas is the political wing of Hamas. and i mean no uh, apologies about it and that engagement has helped uh, to at least to bring about the concerns including of about hostages we do not have any connection with uh, any military uh, outfit or wing i've clarified this to many of my european colleagues the united States. europeans or the americans do recognize because i, I we believe that the apartheid policy must be opposed So consistent with that policy, we have taken that position that we must understand the fundamental root cause of the problem, that people, their houses, their belongings, their dignity cannot be plundered, and if we can't resolve, they will resolve it. Do I then condone killings of children and women? No, I don't, by any party, by any quarters. tengok ucapan tuan-tuan. Itu bawa seorang pemimpin international dunia. Dunia pun memandang beliau daripada seluruh dunia. Itu bawa kita kata seorang pemimpin. Bercakap, kita, tengok lagi satu ucapan dia. Dia kata tentang double standardnya Europe terhadap uh, apa yang kata masalah Palestin. Double standardnya Europe terhadap masalah Palestin. Jadi InsyaAllah malam ni... Bila kita dah dengar ucapan tersebut... Kita dah buka cerita daripada ucapan tersebut... Saya nak bawa tuan-tuan... Mendengar ucapan Samsuri. Kerana Samsuri punya ucapan... Berkenaan dengan PMX. Adakah PMX ini gagal? Dan kita jawab... Apa yang beliau bawa. Uh, sebelum kita tutup... Uh, Episod yang sangat menarik pada hari ini uh, Saya nak tanya soalan yang... Juga panas kepada seorang bekas pensyarah yang biasa untuk memberi markah kepada murid-murid mahasiswanya kalau Dr Sam boleh bagi markah kepada kerajaan madani sekarang apakah markahnya wow <laughs> dan kenapa kita bila bagi markah ni kita ialah Soalan AC ada cara markah yang berbeza. Soalan objektif straight forward. Uh, so, pada soalan kepada Kak Madani ni, kalau very, iyalah dia could be subjektif punya markah ataupun kalau objektif tu, uh, straight forward lah. Pada saya, fail. Hmm. <laughs> <laughs> saya ingat dia pergi panjang tu, dia nak bagi Tidak jawapan ada. yang dapet. Either subjektif or objective. objektif. Dua-dua jawapan semua. <laughs> boleh saya tak kisah boleh fail kepada saya tapi bila keluhan kita dengar rakyat kita pergi ke pasar kita pergi ke on the street kita jumpa dan mereka mereka mengeluh tentang masalah mereka pada saya itu adalah the real testimony hidup yang melihat masalah mereka tidak selesai. Sebab itu tapi saya rasa akan ada pihak yang uh, terganggu perasaan bila saya kata begini. Which is wrong. Kita sebagai orang-orang yang berada dalam uh, parti politik kepimpinan kepimpinanlah terutamanya. Jangan tengok orang bawah. Kita sebagai pemimpin adalah berjiwa dengan lebih besar. Sebab itu saya sebut dalam ucapan awal-awal peringkat pertama ucapan saya, hmm. saya yang sokong tak sokong yang yang sokong tak sokong yang sokong terima kasih yang undi saya yang tak sokong yang tak sokong pun tak apa hmm. saya ucap hmm. terima kasih juga kerana mereka adalah element check and balance kepada saya yes. yang mengatakan saya tak suka Dr Sam sebab gini gini, gini. Okay fine i can expect everybody untuk semua suka yang tak suka tu ada sebab dia sebab tu mungkin justify ada yeah. mungkin tak justify yeah. tapi this is the element of check and balance kalau kita sebagai pemimpin nak harap semua orang 100% sokong kita, setuju dengan kita. Semua... Dan kita syok dengar orang puji-puji kita. Saya rasa that's not a good role model hmm. untuk kita membina negara Malaysia yang jauh boleh pergi ke hadapan. Cuba tengok. Yelah mungkin sebab <coughs> saya rasa saya mungkin KJ atau Syarif bila lama berada di United Kingdom terpengaruh dengan juga dengan suasana politik uh, di sana. Uh, apabila mereka uh, rakyat memandang ahli politik itu tidak seperti mana rakyat di sini memandang ahli politik. Mereka menganggap uh, ahli, ahli politik di sana lebih kurangnya uh, sebagai leaders among equal. Hmm. Yang kita di sini pula tidak dilihat begitu. Uh, dia panggil I'm a leader, you are whatever. Jadi kita kena oh, uh, dia cakap ni. Uh, reduce the gap <laughs> I like that. Hmm. I like gap. So, ala, ala ada darjat lain. So, ada darjat lain. sebab supaya apabila berlaku teguran daripada mana-mana pihak, kita berlapan dada. Take it, kalau ada kalau perlu diubah, kita ubah. Jadi, saya, saya tak saya tak pasti bila saya kata gagal tu mungkin ada orang melenting dan sebagainya. Tapi pada saya lah. Saya rasa, okay, what, what's wrong with me? Then, then, kita cari jalan. Orang yang berkenaan tu harus berfikir, sit down you sit down call everybody look at uh, you trash out apa masalah apa lagi nak perlu dipertingkatkan sebab itulah saya sebut dalam ucapan saya di parlimen dan saya juga sebut dalam ucapan uh, sempena Hari Raya Madani di depan Perdana Menteri dan beberapa orang Menteri Kabinet yang teruah hadir saya kata krisis dalam negara kita ini banyak berbagai kalau tak boleh nak kajian, tak boleh nak selesai semua perkara mungkin sampai masa untuk kita berfikir along the non-partisan line Hmm. Uh, sit down Semua pihak Pakar-pakar dan sebagainya And then to try to find find a solution Pada masalah Tak kira masalah sosial Dalam negara karma yang kaum Masalah uh, ketegangan ke Masalah ekonomi ke Masalah pekerjaan Macam-macam masalah Yang ada ni Kita kena tak boleh In denial Kita berdepan dengan masalah Sebab yang saya duk dengar Di perbahasan-perbahasan di parlimen uh, Di sebelah pihak mungkin duk sebut Seolah-olah kita tidak ada masalah saya tak tahu dia nak Dia nak Bukan nak kelentong. Dia nak uh, you, Who you want to smoke screen All this hmm. Rakyat, rakyat they Dia ada the real people yang Berdepan dengan situasi ini yeah. Jadi sebagai kerajaan Sebagai pemimpin pada kerajaan Tak kira daripada pihak mana sekalipun Hendaklah berlapang dada dengan, dengan teguran Dengan kritikan Kalau tidak You know Baik tak boleh jadi pemimpin kalau boleh um, Soalan yang sensitif sikit Dr. Sam Semangat yang Dr. Sam katakan ni Jangan kita mendewakan pemimpin Jangan kita Pemimpin kena terbuka pada kritikan Adakah benda tu wujud dalam PAS? Pada saya wujud Dan kritikan yang, di, yang diberi oleh Ialah pandangan-pandangan yang sangat berbeza Dalam masyarakat itu hmm. Sangat biasa Sangat biasa dan tidak dianggap oh, Ini golongan mana pun tidak Cuma bila dah buat keputusan We go along that keputusan lah hmm. Begitu saya juga nak tanya. Dan tidak mudah saya. sebenarnya, saya faham. Hmm. Tidak mudah kita, mungkin perkara yang paling sukar bagi seorang pemimpin adalah untuk mendengar kritikan. Sebab kritikan itu mungkin betul, mungkin tak betul. Hmm. Hmm. Ditambah lagi pemimpin selalu berfikir. Uh, saya tahu banyak perkara berbanding dengan orang yang mengkritik. Tapi it doesn't matter. Kalau betul, kita ubah, kita perbaiki. Kalau tidak betul, then forget worry. Okey. Saya ulas eh. So saya nak mendengar jawapan seorang doktor. Dia ni PhD ya. Eh. Dia ada PhD dalam aeronautik bekas seorang seorang pensyarah, banyak bagi markah pada orang. Kalau saya tengok jawapan sebegini daripada seorang ahli parlimen merangkap seorang menteri besar negeri Terengganu, bagi saya, saya hanya boleh bagi dia 2 per 10 je. Ataupun 20 per 100. Gagal lah jawapan ni. Okay. Alah Is, kau memang melawan dengan dia sebab tu kau kata gagal. Baik, kita cerita macam ni tuan-tuan soalan kepada daripada KJ dan Syaril kepada MB ataupun kepada Samsuri adalah adakah kerajaan ini uh, apa, apa apa markah yang diberikan kepada kerajaan ini markah dia kan markahnya bagaimana nak diberikan kepada kerajaan ini kemudian dia terus jawab dia kata dia ada subjektif dia ada objektif okey kita terima ada perkara subjektif ada perkara objektif tapi dua-duanya adalah fail baik now apabila dia buat claim Apabila dia buat dakwaan, eh, ini dakwaan, dia kata dakwaannya kerajaan ini gagal. Bila dia mengatakan kerajaan ini gagal, saya menunggu dia mengemukakan kalaupun tidak bukti, sekurangnya alasan-alasan untuk dia mengatakan gagal. Baik, dia ada menyatakan alasan. Satu alasan. Tapi kita akan pergi kepada alasan tersebut. Tapi apakah bukti yang dia nyatakan dia dia nak dia nak attach kepada argument dia tu. Okay? Dia kata gagal. Conclusion dia gagal. Tapi premis yang dia nak bawa menyatakan gagal itu apa? Saya tunggu daripada tadi saya catat, catat, catat. Ini catatan, catatan saya. Ha, tulisan saya memburuk. Saya catat, catat. Saya tunggu. Apakah alasan-alasan yang boleh dia kemukakan untuk mengatakan bahawa kerajaan ini gagal? Sebagaimana saya kata Kedah itu gagal hari itu. Saya bawa uh, KDA 6 bulan tak bayar gaji. Kedah Agro 7 bulan, 8 bulan, 9 bulan tak bayar gaji. Buat projek WIDAT tak berjaya. Bawa projek LITAR tak berjaya. Apa orang kata? Uh, Tahirah S sepatutnya bawa 2.5 bilion 90 hari kontrak. Tak berjaya bawa 90 hari. Uh, REE kena dakwa. KDA kena dakwa. Air bermasalah. LRA eh, apa sorry uh, loji rawatan air LRA 4 dibagi geran 200 juta, 100 juta, ratusan juta, empat-empat gagal, objectively saya bagi bukti satu persatu, satu persatu, satu persatu per saya bagi bukti, konklusi saya sanusi gagal. Dan saya akan buat benda yang sama dengan Terengganu nanti, tapi bukan malam ni. Malam ni kita saya nak tunggu apakah bukti yang nak dinyatakan oleh Samsuri. Baiklah, kita bersangka baik. Mungkin dia tak bersedia. Tetapi bagaimana mungkin seorang ahli parlimen yang masuk parlimen berkatakan dia tak bersedia? Saya ada jawapan-jawapan itu on top of my head kalau saya nak kemukakan hujah-hujah saya yang mengatakan kenapa kerajaan terdahulu, kerajaan di bawah PAS dan juga Perikatan Nasional itu gagal. Saya ada jawapan-jawapan saya. Dan sejak lagi kita akan tengok. So, bila kita tengok, dia kata dia explain. So, dia bagi satu reason. Dia kata, reason dia, dia bagi satu reason. Reason dia, satu saja. Satu saja reason dia. Saya turun ke bawah, saya dengar keluhan keluhan rakyat, rakyat kata macam ni, rakyat kata macam tu. Dia dengar keluhan rakyat. Rakyat mana? Rakyat Terengganu. So, kalau dia dengar keluhan rakyat Terengganu, adakah federal yang gagal atau negeri dia yang gagal? Kan? Kalau dia lihat, sebab dia kata saya dengar keluhan. Kalau kita nak kata, tuan-tuan, kalau saya buat survey dekat saya punya live, berjayakah kerajaan? Majoriti orang akan kata kerajaan berjaya. Kalau PAS buat survei gagalkah ke kerajaan, majoriti yang menjawab tu dia akan kata PAS gagal. Eh, kerajaan gagal. Itu normal lah. Sebab itu channel kita. Kalau dia pergi tanya dekat orang Terengganu, dia kata memang kerajaan ni teruk sebab Terengganu pengundi dia siapa. Faham tak? Jadi... Kalau dia nak mengatakan, menyatakan hujahan kepada dakwaan. Sebab itu, sesiapa yang menuduh, dia kena buktikan. Itu maksim undang-undang. Itu maksim kepada perdebatan. Siapa yang buat uh, allegation, siapa yang buat tuduhan. Siapa yang buat claim. Maka, dia kena buktikan claim itu sama ada melalui bukti ataupun sebab-sebab. Reasons. Tetapi, bila saya dengar 6 minit tadi tanpa saya kacau... Satu je reason dia bagi sebab dia dengar keluhan rakyat. Dia tanya Abang Walaon, memang Walaon kata mereka tengah susah sekarang ini. Tetapi tuan-tuan, apa kata kita tengok secara objektif. Saya okey, yang pertama sekali di bawah tu saya setuju. Oh, apa nama kerajaan dan dan dia divert tau daripada menjawab bila Sahir Hamdan tanya. So apa uh, oh panjang jawapan. So apa bukti yang menyokong? Dia tak jawab bukti yang menyokong tu. Dia tak point kepada bukti yang menyokong tu. Dia terus divert. Oh, uh, ada yang mungkin tak suka dengan saya. Kan? Tak suka dengan apa yang saya cakap. Tapi kena terimalah kritikan. Saya setuju. Kita memang boleh terima kritikan. Tapi apa kritikannya? Itu bila ada orang kata, Is, apa jawapan kau pada Samsuri kata PMS gagal. Saya kata, saya dengar tak ada. Apa, apa yang, apa bukti, apa reason, apa evidence, apa proof yang dia bawa, apa reasons, solid reasons, bukan reason, reasons yang dia bawa mengatakan bahawa kerajaan ini gagal. Apa reason saya? Satu je. Sebab dia dengar orang cerita. Kau tanya orang memang dia kata gagal. Saya tak kata kerajaan ini sudah berjaya, sudah sempurna. Tidak. Tapi untuk mengatakan gagal, against kerajaan yang dia memerintah 33 bulan itu, jauh sekali tuan-tuan. Jauh sekali. Tak percaya? Okey. Saya kata kerajaan dia memerintah pas memerintah PN memerintah itu lebih gagal daripada BMX. Ini bukti-bukti. Okey. Yang pertama, diumumkan Petronas catat keuntungan bersih 80.7 bilion pada tahun 2023. Kan? telah mencatat keputusan apa orang kata? mencatat ke, mencatat keuntungan mencatat keuntungan setelah apa pada tahun 2023 ini dengan keuntungan 40 sorry 80 bilion ringgit keuntungan daripada apa orang kata daripada itu adalah 80 bilion daripada Petronas 80 bilion ni tuan-tuan satu lagi saya nak tunjuk Yang ini adalah berita tahun 2023. Eh, saya nak tunjuk satu berita ni. 2023. Malaysian Aviation raih prestasi. Raih prestasi sukuan terbaik 20 tahun untung 1.146 bilion ringgit. Malaysia Aviation raih prestasi sukuan terbaik selama 20 tahun ni tak pernah dia orang dapat ni sebanyak 1.146 bilion ringgit kan 1.146 bilion ringgit dalam masa yang sama 4 hari lepas itu 2023 4 hari lepas Malaysian Airlines Berhad catat untung setahun penuh setelah 14 tahun tak untung Malaysian Aviation Group mencatat keuntungan bersih selepas cukai positif sejak 2010 dia tak pernah untung macam tu tuan-tuan 14 tahun. Tak korab. Itu dia kesan dia. Ni gagal lagi. Kita tambah lagi. Saya bawa bukti dia. Kazanah catat untung 5.9 bilion ringgit. Kazanah bawa untung 5.9 bilion ringgit. Ya, tahun ni naik. Dividen tabung haji dijangka umum April ini Muhammad Naim dan dijangka 3.25%. 3.25% ke 3.5%? Saya tak ingat. Tapi lebih tinggi daripada sebelumnya. Kita tengok lagi. kita Saya tambah lagi tuan-tuan. Bukti lagi. Malaysian inflation rate remain at 1.5%. Inflasi kekal 1.5% pada Disember 2023. Ni nak compare tuan-tuan eh, Mei 2020, Mei 2020. Tuan-tuan nampak kat bawah tu kan? 2020 inflasi kita negatif 2.9, bukan inflasi deflation. Deflasi. Ekonomi kita kira meleset lah pada Mei 2020, 2020. Tapi masa itu COVID is baik. Kita kata COVID eh pada Mei 2021, setahun kemudian, inflasi naik gila 4.4 daripada berapa tadi tuan-tuan? 2.9. Maksudnya naik 7% dalam setahun secara mendadak. Kan? 4, 5, 6, 6.7% lah. 7%. 7% kenaikan secara mendadak dalam setahun which is bad tuan-tuan. Dan kita berjaya reduce it down kepada 1.5%. Inflation rate. Inflation rate. Maksudnya kita berjaya slow down kan kenaikan harga barang itu. Harga barang akan menaik. Tetapi bayangkan zaman PN memerintah setahun, 7% setahun naik. Gaji pun masa itu, tak payah 3% lah. 1% pun tak naik. Dalam masa yang sama tuan-tuan, ni nak cerita lagi ni. Defisit fiskal negara turun pada 2023 berbanding sebelumnya. Kerajaan perpaduan berjaya mencapai sasaran defisit fiskal 5% daripada KDNK atau 91.4 bilion berbanding 5.6% atau 99.5 bilion yang dicatatkan pada 2022. Bermakna Daripada segi defisit itu kita mula dah dah mula mengecil, dah mula mengecil. Ya bayar kalau mengecil, insya-Allah kalau kekal Datuk Seri Anwar Ibrahim, kita boleh naik sehingga kita dapat surplus daripada segi pendapatan kita. Daripada segi sorry, pendapatan against perbelanjaan. Saya tambah lagi. Unemployment rate, tuan-tuan. Kadar ke peng, ketidak pekerjaan Pada tahun 20 pada tahun 2023, Disember, unemployment rate kita adalah 3.3%. Now, kita compare pada tahun diorang memerintah, Jun 20, 2021, Jun 2021, 4.8%. Perpuluhan Saya tak nak bawa yang peak satu lagi ni. Yang ini pada zaman COVID. Saya tak nak bawa zaman COVID. Ini kita dah bawa zaman keluar COVID. Jun 2021. 4.8%. Kita bayangkan. Bagaimana jauhnya daripada 4.8 turun 3.3 unemployment rate. Ha? Jadi jadi. Alright guys, so <tik> itu dia akan sedikit akan pencerahan ah, disertakan dengan fakta-fakta oleh brother Iswardi yang pertama tadi ya berkaitan dengan nilai ringgit yang ya walau lawan tit Kaki-kaki fitnah seperti Wan Saiful, Wan Janawi Bawa, seperti Ratu Fitnah melonjak kegirangan. Begitu juga dengan walau walau tid. Tapi apakah daya sahabat semua inilah yang mereka lakukan menyebarkan berita palsu, menyebarkan fitnah tanpa membuat usul periksa terlebih dahulu, Terus kongsi perkara yang mereka nampak, sedangkan mereka tidak pasti adakah itu benar, adakah itu ada kesilapan data atau sebagainya. Dan bank negara sendiri pun sedang menyatakan bahawa kenyataan yang berlaku itu bukanlah uh, satu perkara yang benar, Ianya mungkin ada kesilapan dan sebaliknya. Kalau kita lihat di selain daripada Google, the exchange, exchange rate website-website uh, uh, yang lain, ya, nilainya masih sama, iaitu 4.70 begitu, ya, bukan 4.98. Tapi kerana dahagakan uh, sesuatu isu untuk ditunggang. inilah yang mereka lakukan ya sanggup untuk melakukan ya mem mem menyebarkan berita palsu fitnah dan sebagainya di masa apa di masa bulan Ramadan yang mulai ini sahabat-sahabat semua apa sudah jadi berkaitan dengan Dr. Sen mengatakan Malaysia gagal telah dijawab dengan rapi oleh Brother Iswardi eh Anda perlu teliti sahabat semua ya Benarkah? Uh, Malaysia ini gagal Atau yang sebenarnya gagal itu adalah Kerajaan Terengganu Sebab yang dia jumpa itu adalah Rakyat Terengganu Kerajaan Terengganu Yang dikatakan gagal Sahabat-sahabat semua Terbaik Menarik ya ulasan ini Jadi terima kasih sampai di sini saja Izinkan saya untuk mengundurkan diri Dan seperti biasa Peribahasa mengatakan Takpapun kangkap Dua ton keinginan Dalam bahasa Melayu Tepuk dada Tanya selera Sekian daripada Orang yang Dapat Channel Saya kita berjumpa lagi Bye-bye